Assalamualaikum. Saya telah mencuba ubat ni. Dengan masa 4 hari saya dah rasa okey. Kalau dulu saya tak boleh sembahyang dengan tak pakai kerusi, sekarang saya dah tak pakai kerusi lagi. Dalam masa 4 hari saja saya dah okey. Dah boleh sembahyang sendiri. Dan jari-jari saya yang selama ni tak boleh genggam, sekarang dah genggam, dah boleh genggam. Dan bila saya jalan jauh tu saya rasa relax, tak ada sakit dan tak penat, tak bengkak kaki. Kalau dulu saya bengkak kaki pasal saya ada kencing manis dah tinggi, tapi cubalah ubat ni, sangat mujarab, the best lah.